Saya persilakan Tuan Nik Nazmi bin Nik Ahmad Setiawangsa. Soalan nombor satu. Sila Menteri Pendidikan atau Timbalannya menjawab. Terima kasih Datuk Speaker, terima kasih Ahli Yang Berhormat. Tuan Yang di-Pertua, Kementerian Pendidikan Malaysia KPM ingin memaklumkan bahawa bagi memastikan pembelajaran dan pengajaran di dalam kelas berlangsung dengan baik, KPM sememangnya telah melaksanakan pengambilan guru ganti, iaitu guru yang dibayar gaji hari yang ditempatkan di suatu sekolah atas dasar keperluan semasa bagi mengisi kekosongan sementara guru tetap disebabkan cuti bersalin, cuti sakit yang panjang, cuti haji berkhusus atau lain-lain hal yang dibenarkan. Pengambilan guru ganti dibuat berdasarkan perkeliling perkhidmatan bilangan 3 tahun 2011, dasar dan prosedur pengambilan pekerja sambilan harian. Bagi meningkatkan kecekapan KPM dalam pengurusan guru ganti, KPM telah mengadakan unjuran pengambilan guru ganti. Pada tahun 2019, unjuran pengambilan guru ganti adalah seramai 21,656 orang. Peruntukan guru ganti bagi tahun 2019 adalah sebanyak ringgit Malaysia 48,103,180 ringgit. Peruntukan ini meningkat sebanyak 17.6% berbanding tahun 2018, iaitu sebanyak ringgit Malaysia 40,895,953 ringgit. Namun jika terdapat sebarang keperluan tambahan terhadap peruntukan tersebut, ia akan diberi pertimbangan sewajarnya tertakluk kepada kedudukan kewangan kementerian. Sekian jawapan saya. Terima kasih. Terima kasih, Tuan Menteri Setiawangsa. Soalan tambahan pertama. Terima kasih Yang Berhormat Timbalan Menteri di atas jawapan tersebut, dan saya ucapkan tahniah kerana ada peningkatan untuk peruntukan guru ganti, kerana masalah ini adalah sangat serius. Sebelum ini misalnya di Pejabat Pendidikan Wilayah Keramat, Kuala Lumpur, di mana kawasan saya berada, 60 buah sekolah hanya RM20,000 setahun untuk peruntukan guru ganti. Jadi adakah kerajaan melihat bahawa selain daripada skim guru ganti ini, tetapi skim-skim lain seperti guru sandaran dan juga guru interim dapat diperkasakan untuk memastikan masalah kekurangan guru dapat diatasi? Sila Tuan Menteri, satu minit. Terima kasih Datuk Speaker, terima kasih Ahli Yang Berhormat atas soalan tambahan tersebut. Memang peruntukan untuk guru ganti memang semakin meningkat kalau kita berbanding dengan peruntukan yang disediakan untuk tahun 2018, iaitu 2017, iaitu hanya 18 juta ringgit. Pada tahun ini kita dapat 48 juta ringgit. Jadi ini memang merupakan satu peningkatan yang besar. Tetapi kita masih menghadapi masalah kekurangan guru, iaitu kerana ada mismatch di antara kekosongan yang sedia ada berbanding dengan keluaran daripada IPGM setiap tahun. Kalau saya boleh membagi contoh, seperti sekarang kalau di sekolah kebangsaan, keperluan yang kita ataupun kekosongan yang kita sedia ada melebihi 6,000. Tetapi keluaran daripada IPGM hanyalah 1,676 yang akan ditempatkan di sekolah dalam bulan November yang akan datang ini. Jadi untuk mengatasi masalah ini, kita telah ambil satu inisiatif di mana kita berhasrat untuk melantik guru interim pada Februari yang akan datang. Dan jumlah yang kita sasarkan adalah lebih kurang 3,000 orang guru untuk kumpulan SK dan juga 800 orang untuk HKC. Sekian.